Hai Awani Junior, bersama saya Widiana Suara dari TVPSS TVJer SMK Dato Haji Mohd Said, Kuala Terengganu. Pada hari ini 5 April 2018 iaitu hari Khamis, berlangsungnya majlis pelancaran Kem Membaca 1 Malaysia KM1M peringkat negeri Terengganu 2018 bertempat di SM Sains Sultan Mahmud yang bertemakan pembacaan berkualiti menjadi minda besar. Pasukan Persembahan Orkestra, Pasukan Wind Orchestra SESMA. Mari kita saksikan. Sekian sahaja dari TVPSS TVJer SMK Dato' Haji Mohd Said, Kuala Terengganu, melaporkan untuk AWANIJr, Astro AWANI. Berita segenap dimensi.